Oke, hai semua. Oke, ada orang tanya saya apa beza dua produk nih, Mild Bubble Cleanser and Foam Cleanser. So, ini Foam Cleanser yang manakala yang ini pula Mild Bubble Cleanser adalah mild product khas untuk kulit-kulit yang sensitif. Yang ini kalau nak guna, kena ambil sedikit di tapak tangan, lepas tu kena buat bubble, baru apply di muka, baru basuh. Alright, manakala Mild Bubble Cleanser ini, kamu tidak perlu bubble, cuma perlu shake. Okay, letak di tangan, boleh apply terus di muka. Sangat hygienic. Okay, you don't even have to worry about making bubbles. Dan harga beza dia ini RM34 dan ini pula RM40 di Malaysia. Kat ini kita cuma ada beberapa pencuci muka dari Atomy, iaitu foam cleanser, mild bubble cleanser dan kita ada juga itu deep pure cleansing oil yang baru-baru masuk dalam pasaran, harganya RM75. Untuk permulaan, kita boleh pilih antara dua ni produk. Dua-dua pun bagus, dua-dua pun organik. Macam mana kita nak tahu yang benda-benda ni tidak ada bahan kimia, kita boleh tengok. Dia kena seal sini, okay, it's protected. Dan benda ni bukan plastik, kan? Ini I don't know what is this. Tapi ini menunjukkan yang kandungan dalam ni tidak ada bahan kimia. Okay, so if you have any further question or if you have anything to ask, you can always ask me. This is just a short video for those who are wondering which product you should use. This one for normal to oily skin, but those who have sensitive skin, you can use this product. Okay, Eco Mild Bubble Cleanser. Bye.